Set Bella nak live dekat IG Bella. Okay. Uo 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 oh, dia dia. Okay, nak buat double chin lah. Okay, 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 okay. Sebelum Bella start, Bella dah prep muka Bella. Hai hampa, hai hampa semua yang baru masuk. Assalamualaikum. Okay, malam ni Bella nak buat makeup Korea look. Korean. Okay, makeup Korean ni dia tak Bella tak buat heavy, Bella just buat soft Korean. Dia macam comel-comel, loteng-loteng tu. Okay, jom kita tengok macam mana kita nak buat makeup Korean tu. Kening Korean tu dia straight tau. Macam mana Bella nak pergi straight kening Bella? Wow, alam kena tengok lah. Nampak double chin lah. Bella pakai inner neck ni. Hey, nampak double chin tu seperti biasa lah. Ni topi arkitek ni. Tu dia. Topi arkitek makeup. Okay. Okay, Bella dah prep muka Bella. Okay, Bella dah spray muka Bella dengan setting spray. Kalau tengok kat sini, muka Bella macam lembab-lembab. Begitu, nampak? Muka Bella. Gitu dia nampak lembab tu kan. Oh, saya dah share dah makeup ni. Saya dah share dah live ni. Tak sabar nak tengok. Oh, makeup ni tak tahu, insyaAllah. Ini kali ketiga Bella buat live sepanjang Bella live 2016 sampai 2019 ni. Bella masuk ni ketiga empat kali macam tu lah Bella buat Korea look. Tapi permintaan Korea look ni memang sangat-sangat tinggi. So jom kita tengok lah. Dah lama Bella tak buat Korea look. Aku tak tahu jadi dulu mana. Okay, awal-awal setting spray dulu. Untuk tahankan makeup pakai setting spray. Tak kisahlah apa ada spray apa. Tapi kalau Bellas, Bellas pakai Okaya setting spray. So dia boleh pakai before and after. Sebelum start dan juga selepas makeup. Pakai ke dia? Barulah lawa lah dia. Dia ada bercin lah. Tapi tak ada tengok ada bercin saya. Sebab saya nak buat makeup Korean look. Tak lagi boleh nyanyi. Let's kill this love. Ta-ta-tan, ta-ta-tan. Yeah, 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 yeah. Waktu je lah saya fail. Hal ini saya tak fail dah. Sebab saya duduk makeup je. Okay. Ada orang bagi duit raya ni. Oh. Okay, lepas tu, okay, letak pakai serum. Okay, kalau tengok kat Bella sekarang ni, ni, jerawat bengkok Bella ni dah makin mengecut. Hello, tak ambil lagi serum aku, habis dah puasa malam-malam aku pakai. Bella pakai serum Betty Beauty. Tu dia, serum Betty Beauty, oi. Aku dah kata dah. Habis. Kalau tengok live semalam ada sikit lagi hitam ni. Tapi hari ni dah habis dah. Ya Allah. Okay. Serum Betty Beauty ni sangat-sangat bagus untuk kulit. Dia merawat kita punya kulit. Contoh siapa yang jerawat. Bukan jeragat. Okay. Jerawat dan parut jerawat. So boleh pakai serum Betty Beauty ni. Serum ni elok. Tengok muka saya sekarang ni. Okay lah. Alhamdulillah. Okay, yang ni pun makin mengecut. Tapi kalau jeragat tu, dia tak boleh buat apa. Jeragat ni, dia mengambil masa yang agak lama untuk hilang. Kena pi buat laser, treatment apa semua lah. Muka hampa tu semua. Serum-serum pun kena pakai, penting. Okay, ni dia serum Betty Beauty dekat Bellas Beauty ada. Dan juga dekat HQ dia, Betty Beauty HQ. Sambung tu, Betty Beauty HQ, sambung tu. Harga dia baru RM39. Hampa jangan risau, Bellas makeup semua pakai barang murmur sahaja. Oh no, Bella bukan tak nak tunjuk hak mahal. Kalau Bella tunjuk hak mahal satgi, satgi ada orang teringin, teringin nak makeup aku Bella lagi. Allah nak beli pun, nak fikir nak makan lagi pun semua. So Bella buat secara khas untuk rakyat-rakyat macam kita ni. Okay. Lepas tu dah pakai moisturizer. Dah pakai serum, pakai moisturizer. Moisturizer Bella pakai yang ni It Cosmetic. Bella mana? It Cosmetic. Bella tadi Bella pegang. Aku mana benda ni kalau cari memang tak jumpa lah ya. Minta maaf lah ya. It Cosmetic tu Bella pakai moisturizer dah. Dan juga primer daripada Okaya Malaysia. Okay. Jom kita start lah. Bella nak start dengan foundation dulu boleh? Start dengan foundation dulu lah. Tu dia ni. Segala pelengkap-pelengkap Korean look ni. Kita tengok lah. Boleh ke Korean look pakai laut? Tu dia. Okay, ni primer Okaya. Dah nak habis dah. Okay, primer Okaya ni untuk tahankan kita punya makeup. Tengok. Ni tutorial tau. Siapa duk kalut-kalut, pergi tidur. Sebab ni adalah makeup tutorial. Bukannya orang kata pakai bro tu. Sebab ni orang kata, apa dia ni duk kerja makeup tu. Jahat apa, galam nenek. Benda kata tutorial lah. Hampa kena faham dulu. Bella ajak step by step. Hampa jangan duk tunjuk nak segok tu. Ya. Okay. Sebelum segok tu, dia kena ada proses-proses melalui
Saigok tu. Okay, ni primer kena pakai. Ingat apa yang Bella pesan, iaitu setting spray, serum, okay, moisturizer and juga dan juga primer. Yes, penting. Bila dia prep segala-gala mak nenek tu, hangpa boleh tengok Bella's punya muka, dia akan nampak lembab dan nampak macam ala muka macam dah ready untuk di make upkan muka kita. Okay. Itu. Selesai, dah tulis. Okay, dah tulis dah, sudah. Ha ni, It Cosmetic tu. Ha, dia menyorok tangan aku jari tak jumpa. Okay, ni moisturizer daripada It Cosmetic. Let's kill this love. Tan, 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 tan. Yeah, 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 yeah. Ha, okay. Rampapam, perampapam, perampapam. Tu dia panjangnya. Ha. Tak clear kabur. Allah tak clear. Dia tak boleh nak buat apa. Pergi masuk dekat page Makeup by Bellas. Makeup by Bellas. Masuk kat situ. Clear bahang. Ha, no? Bella nampak saya? Nampak ni Razali 18. Oh, 18 tu apa? Tarikh birthday ke apa? Okay. Sekarang Bella nak start dengan Bellas punya base dulu. Okay. Ha ni tak apa. Hiasan ni hampa tengok sekejap lagi. Dan dia makeup segok sekejap lagi. Ha, hampa tengok lah. Berderah hidung. Tu dia perasan. Tak perasan bukan saya. Okay. Bella nak start dengan foundation. Eh, dia kacau lah pula tu hidung ni, no? Oh, Allah. Dia lekat ke kaki. Saya duduk sila je atas kerusi ni. Okay. Mana saya punya foundation? Foundation Bella dah habis dah ukaya. So, Bella ambil lah yang baru. Dah habis dah. Baru pergi ambil kemarin. Dekat Bella's punya HQ. Nampak? Sampai habis saya pakai. Ya, sebab dia memang elok bahang. Korea-Korea kan macam putih-putih kan? Okay, untuk malam ni Bella's nak pakai Code Light. Ih, tak sabar jadi Korea. Tengok jadi Korea kan jadi Korea. Ah, tu dia. Okay. Hey, tak sabar nak tengok jadi Korea kan? Jadi apa lah ni? Kita tengok je no. Tak baru ambil. Oh, habis dah Bella's punya apa? Okaya punya foundation. Okay. Ini adalah Code Light. Okay dah. Tak usah nak buat banyak-banyak. Sebab Okaya Malaysia ni harga dia RM79. Dekat Bella's Beauty ada. Okay. Memang ringan nak mampu eh. Memang full coverage. Lepas tu. Minta maaf je, saya terbelahak. Okay, lepas tu dia full coverage, dia ringan lagi lama pakai lagi glow. Ui, mercik hawa, ni dia. Tuh, Okaya Malaysia. Kalau pun nak direct beli kat HQ dia, hampa tag je Okaya Malaysia. Untuk saya ulang lah, sebab memang dah selalu dah. Orang dah sentiasa pakai dah. Okay, lepas tu kita nak bubuh. Habis tu kita tungku kan dia. Tuh, dia tungku. Wow, Korea lu, bubuh foundation. Tutup tanya awak tu dulu. Melek tengok leh. Oh, tu dia. Aku tak tahu jadi ke mana lagi ni. Korea lu ke? Nenek lu. Hai Bellas. Hai hampa. Tu dia. Oh, tu. Hai Bellas, dia saya ni sat. Bellas duduk tengah bubuh foundation ni. Bellas nak buat makeup Korea lu. Tu dia, Korea lu ke? Tu dia. Segak tak segak belakang kira. No. Jadi tak jadi belakang kira. Okay. Lepas tu, bila dedek-dedek Bella ambil ni span daripada True Looks. Ah, lembutnya. Ih, lembut tak tahu nak habang. Okay, Bella sudah basuh. So, dia jadi color green ni. Ah, bila dah basuh tu, tak basuh pun lembut dah dia. Span dia lembut elok. Okay. Seperti biasa, Bella ambil sugar gold. Bella blend atas tangan je. Okay. Bella ambil sugar gold. Lepas tu Bella titik dalam 2 hingga 3 titik. 1, 2, 3. Tu dia. Bella titik atas span ni. Sebab Bella nak blend Bella punya foundation. Sekejap gila. Wow, lebat hang. Okay, tengok ni. Span ni memang lembut lah. Span True Look ni. Ya Allah tu. Dia memang tak basuh pun lembut. Ish, aku nervous pula nak make up apa ni? Nak make up Korea ni. Dia jadi ke mana aku tak tahu je. Tu dia tu. Elok dah foundation Okaya ha, bahang tu. Lepas siapa yang handset ni kerja duk kabur? Duk kabur pasal apa IG ni aku support? Duk kerja, duk apa ni? Duk
kabuk-kabuk heran lah. Dua tiga hari dia duduk je kabuk-kabuk. Kena boleh tiap lah ni. Amboi. Oh, okay. Yang ni Bella pakai kot light tau. Huh, lemak. Aku tak tahu jadi gubernur. Dia ni, dia gelak lah. Saya gelak ke sepon dengan ni lah. Ahli sihir lah. Budak tu. Ini kot light. Nak tengok foundation tu Belas? Ah ni dia, Huda. Ni dia. Nama Huda tadi kan? Ha ni. Foundation Okaya kot light dia memang elok. Ah, elok dah nak habaq. Ah, pengantin pun saya pakai ni. Demi Allah lah saya pakai ni, tak mohor. Okey. Sebab memang elok, memang elok gila foundation Okaya. Siapa yang suka jenis liquid? Ah, yang ni Bella nak recommend it. Memang elok. Mercik lah orang. Bertengok lah. Bertengok lah kat muka belok ni. Dia ke mana? Aduh. Aduh dia. Ni seria takut kena skar. Skar putih pula. Orang bertengok lah ni. Dia jadi ke mana tu? Elok. Elok lah. Elok lah tu. Elok lah tu. Huh. Gemuk. Syok lah tengok dek-dek tu. Ha, dek-dek ni. Dek-dek kalau nak beli spa ni beli kat True Look. RM4. Dah tahu belok. Berlupa dia. Memang elok dia lembut. Hang. Ush, aku tak sabar nak tengok jadi Korean look jadi ke mana gini. Tu dia tu buah habis laju tu. Sat, sebab Bella blend kat tangan Bella. Ha, tu dia ni. Tu dia, bubo. Tu dia dek. Eh, saya seronok tengok Bella live menceriakan hidup saya. Oh, terima kasih lawan ni. Menceriakan hari hang ko. Alhamdulillah. Eh, tumpah Bella duduk live ni tengok aja. Ha, mai Bella tak live nanti rindu kan. Rindu, saya rindu, rindunya. Apa dia aku cari tu tau? Tisu. Tumpah Bella live ni. Bella kalau Bella free, Bella live. Bella kalau Bella tak free tu, untuk saya minta duduk live memang tak kan? Anak dah teriak apa semua. Tu dia. Bubur, cak kelopak mata ni bubur. Kedebok. Dia dah. Tu dia tu. Hai Bella. Wow, Korea look ke? Ya, Halimah Dus Muhammad Amin. Oh, boy, nama dia berbelit dia dah. Saya ikut nama dia. Dia, wow. Ya, Halimah Dus. Sorry. Tu dia. Saya buat makeup Korea kok, try tengok kok. Saya tak tahu jadi ke mana ni. Sebab muka saya muka orang Melayu. Macam mana nak jadi Korea ni? Ha. Sebab tak ada kesukaan apa? Akan suka Korea apa pun sebab muka saya ni memang muka jenis kelopak mata besar kan. Korea kan jenis mata cipik-cipik tu, aku tak tahu jadi ke mana. Ha, tengok jadi mak lorah. Mak lorah pun tak apa dah. Ha, dia. Kawan-kawan saya tak lah mak lorah tu apa. Saya jom nawuk-nawuk tu. Sat, saya nak bubur tengkok sikit. Tengok tengkok tu tak boleh belah lah. Ha, bubur. Oh ya, langut-langut-langut lah bubur tak kengkong tu. Aduh dia. Bubur tak kengkong-kengkong sikit. Oh, tu dia. Tarik balik inner neck ni. Tarik balik. Tutup. Anak saya. Hoci one. Hacalo dia. Span the churup. Adio depte. You gonna with you. Apa dia aku cakap tu? Eh, korang cakap dengan Najun. Ayo. Ada. Acana. Apa dia aku cakap? Anak gunia. Make up anak saya. Yore, hati dong lagu nanti kerja. Ah, Korean lu ne, antam jajan lah labu. Okay. Ayo, itu kena noi. Apa dia cakap tu? Be, sorry ya, saya pakai hentam je, okay? Hiburan malam-malam, saya tak tahu apa saya kata tu. Itu. Ah, oke. Alalalalalalala. Okay dah. Kacau pula tudung ni. Sebab duduk selepang. Aku bubuh belakang seringa kat gini. Ha, tu dia. Okay. Lepas dia bubuh foundation tu, kita nak ambil concealer. Ha, kita pakai concealer. Concealer tak kisah lah apa ada suka concealer apa. Ha, pakai je bawah mata tu. Kena bubuh concealer. Kalau tak pakai concealer. Okay, kita pakai concealer murah. Nah, harga mampu milik iaitu Maybelline. Yang ni kot dia light juga. Okay. Nanti oh. Highlight tadi. Ah no. Cerai kau cuma buat gede oh. Asyik tu buat dia. Oh, dia aku cakap tu. Dede. Hantil. Okay. Handek-dek tau ni. Ambil sosok aku cakap kan. Haa, dia. Handek-dek ni. Ni wajib ni lah pakai lah. Kalau untuk makeup ni. Macam makeup bridal tu.
kena letak ni. Ha. Ni, letak concealer. Oi Azila, hang kah hantu Korea, hang jak laku sikit pasal Korea lu ke mana? Ha. Nama Azila pergi tukar nama apa? Ayo. Oi apa weh? Dia tukar nama dia Jun. Ngomong dia punya fanatik, dia punya K-pop dia tu, dah boleh bawa inci lah. Ha. Panggil saya Lala Bella tau. Jangan panggil Lala ni, jangan panggil Bella, panggil saya Lala Bella sebab saya minat Lala Lisa. Ah! Okey. Okey. Lepas tu kita ambil loose powder. Mana loose powder saya? Okey, ambil loose powder ni. Hati tu loose powder. Ah, nampak tu. Jadilah tu. Loose powder okey yo. Kaya tu. Eh, nampak tel muka pengen telok ni ada becin ni. Okay. Okay lah. Eh, mana ni? Oh, senang tu. Oh, kalau Korea ni dia nak sebut okaya senang dia. Okaya, ya, ya. Okaya, ya. Ha, dia, dia senang nak sebut. Okay, mana aku punya span. Tak tahu puff tadi ni duk pegang. Okay, jumpa dah. Okay, Bella ambil loose powder ni. Bella bubur bawah biji mata Bella ni. Mata aku merah belah ni. Merah belah ni eh. Biar pikir dia lah. Tutup kipas kot. Tutup kipas sikit. Haa. Oh, dia. Eh, dia semua dia ni. Haa. Dia like this. Haa, oh, dia dia. Haa. Oh, menawuk, Leno. Kan? Dia berjemui. Kau berjemui. Dia makeup Korea je ni. Korea. Nanti kita buat makeup Arab. Kita cakap Arab. Ya, habibi. Mualana. Ya, habibi. Ya, halak. Itu dia. Dia cakap tu. Itu dia. Hmm. Ya habibi miyuna. Ha. Mata merah lah belah ni. Hey. Saya rasa macam saya nak buang sikit lah contact lens saya belah ni. Dia masuk macam masuk habuk. Buat dia masuk habuk pula dah. Buang dulu lah kita pakai sebelah je. Ha, kita buang dulu. Ha, biar mata saya rehat sekejap lah. Saya rasa saya termasuk habuk dah. Hai duit nak makeup Korea apa ni? Ni Korea mata sakit mata ni. Ha? Ha, bukan sakit mata. Mata merah sabuk. Lagi dah elok lah balik. Okay. Lepas tu ambil loose powder. Ha, apa sepok buka muka tu. Ambil loose powder tu. Apa sepok buka muka tu. Weh, hang buka aircon tak weh? Hang buka nambut apa? Bukalah 16, 17 pun tak apa dah sedap dah. Okay. Lepas loose powder, Bella pakai loose powder okaya. Loose powder dia memang halui, mului. Apa dia ni? Dia kata panjangnya. Hai dek Bella. Pandainya hang cakap Korea malam ni. Jangan lambat pasang makeup. Jangan lambat pasang makeup Korea, ya? Nanti tak sebab tengok. Oh! Hai Kak Siah! Hai Siah nama dia. Hai Kak Siah! Ya, saya buat makeup Korea malam ni. Tengok, jangan ngantuk, geng. Okay, bila dia buat ni, jom kita tengok kening. Aku tak tahu kening aku jadi ke mana. Kening Korea, kening straight kot, bak hang. Hei, bismillahirrahmanirrahim. Dia nervous sikit nak buat kat kening ni. Wah, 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 wah. I'm on my mind. Ish. Okay, tengok ah. Bella nak buat Korea lu. Kening Korea. Okay, Bella nak ambil gel okaya. Bella nak okay bingkai dia sebab Korea punya kening dia tak boleh terlalu pekat sangat. Kita nak buat light je. Aku kalau cari benda jumpa ni aku memang mabai. Tadi aku dah nampak dia duduk renyah depan ni tadi ni. Bila orang cari dan tak ada orang tu. Ha. Orang kata benda ni. Tak apa. Okay. So tengok Bella nak buat kening yuk, kening Korea dia straight. Okay, Bella pakai One Minute Miracle punya ni sebab mata dia tu halus sikit. Ha, betul. Sat ni rambut ni dia duk suka nak terjenguk ni nanti sat hang. Oh, suruh video duduk dalam keluar. Ha, tu padam kau. Eh, sakit je kau. Okay. Kening Korea. Cuba bayangkan kening Bella kan ada bentuk macam tinggi tu. Okay, Bella nak straight. Dia kena straight je. Buat bingkai dulu. Buat bingkai. Aku tak tahu jadi macam mana ni. Video ni. Bella makan bawah ni tau. Video. Kena straight ke mana ni.
Dia ni buat kening ni, apa dia ni, apa tengok ni. Dia lukis bingkai dulu. Apa-apa kita kena start lukis bingkai dulu. Hal lain tak ada fikir lagi. Tu dia tu lukis kening tu. Hai Bella, see you, saya. Okay, kita lukis bahagian atas pula. Ish, aku tak tahu jadi macam mana ni. Ih, kening straight ni noh. Ni Bella nak buat, Bella cuba buat kening straight. Bella cuba kening straight. Tak jadi tak apalah, ke laut kita pergi. InsyaAllah, insyaAllah. Okay, bahagian atas kita lukis dulu je. Kita lukis bingkai dulu. Semua straight lah. Ni kita tarik corner lagi ni. Dia. Ha. Kita buat bingkai sebelah lagi. Kening Korea ni kening jenis dia. Ui. Jenis je pemerih dia tapi lawa. Tu dia. Jadi ke mana Cik Bella? Oi, kening hang terik. Ambil kemain nak buat makeup Korea. No? Muka Melayu habis ni. Tak apa. Kita buat je. Tu dia. Okay, dalam dia, dia kena bubuh colour light-light je. Yang Bella pakai ni sekarang ni, iaitu One Minute Miracle. Harga dia RM28 je. Dekat Bella Beauty ada, dekat HQ dia pun ada. One Minute Miracle HQ. Okay, itu warna dia, colour dia. Colour dia elok, colour dia light-light je. Colour ni, yang ni paling light sekali. Colour dia nampak tu, colour dia light je. Okay, kita warna. Headphone dia. Ya, eyebrow. Warna ni. Apa dia tu aku cakap tu? Tu dia Bella warna cerodong ni je. Betul ke Korea lagu ni? Okey. Set. Apa dia ni? Apa dia ada kata ni? Loh, kabur kau weh. Allah, kabur pula dah. Dok, line ni dia orang senang make on sikit. Hampa pergi masuk page makeup by Bella. Clear. Line tu. Line ni tak tahu siapa duduk rehat makan nasi kot. Tu dia tu. Kening straight tu. Tu dia. No, kalau kita concealer sikit, kita nampak dah ni. Allah, ni nampak macam ulat bulu lagi ni. No? Ni nampak macam ulat bulu sikit. Sebab tu lah kening dia kena concealer. Kalau kita concealer, dia nampak dah bentuk kening tu. Kalau kita tak concealer, dia jadi lugu ni lah. Dia jadi macam dengan ulat buncis tu. Nyok-nyok. Tu dia. Kita kena blend. Ambil sikat tu, blend. Okay. Jadi kita concealer. Concealer insyaAllah nampak bentuk kening nak kita yang nak buat tu, Korea tak Korean tu. Kita tengok ni, warna sikit depan ni. Tengoklah kita concealer. Bella pakai concealer reform. Lepas tu Bella ambil concealer. Bella ambil ni brush concealer dia macam ni. Dia kecil lepek lagi ni. Nampak dia? Dia kecil dia lepek lagi ni. Allah. Minta maaf lah no. Terbelahok. Bukan dia belahok sebab kenyang ke apa. Angin. Sebab kita duduk cakap ni. Dia push tu. Loh. Tak clear lah no. Tak apalah tengok sini. Okay tengok. Bella nak concealer. Bella ambil concealer daripada reform. Harga dia RM39 je concealer dia. Memang elok gila kalau untuk buat kening memang power. Okay. Tengok Bella nak concealer. Bentuk kening ni dia kena elok-elok lah sebab kita buat makeup Korea. Makeup Korea kening dia straight. Kita kena buat straight lah baru nampak Korea. Kalau kita buat meninggi tu dia tak pernah nampak Korea lah. Dia nampak macam Mak Loh. Dia. Kita buat straight tu. Jadi gedok ni. Serigiau lah. Tu dia tu. Amamamai cici ha sha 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 tu dia ni. Tu dia Lizat sat. Hampa dengan duk panggil lagi Bella tak ada nak tengok ke depan lagi. Sebab Bella duk tengah fokus nak buat kening Korea ni. Kita kena buat betul-betul lah. Dah kita nak buat tema kita Korea. Kita kena buat betul-betul lah. Kita kena seni kita tu. Tengok belah ni lagi. Buat bingkai. Tu dia tu. Yang pun nampak ke dah tu? Tak nampak kesian lagi ni. Tu dia tu. Elok. Jangan masuk ke ni. Terik. Lurui. Tu dia. Uwa. Hai Bella, dia saya. Okay.
Awak dah kerja kabur. Tak tahu lah line Maxis ni. Oh. Tak tahu dia Bella pakai Maxis. Hai Maxis oi. Line rumah saya tak clear ni. Bagi clear. Kawan saya nak tunggu nak tengok ni. Ada orang Maxis tak dalam ni? Bagilah clear. Tak kisah kat saya ke? Saya dah nak last turn sekali. Oh. Dia kening Bella tau. Tau kening straight tau. Hui, kini ni. Ui, nampak nampak serik dah. Dalam baby cari tak jumpa oleh Bella. Eh, senang je. Make up by Bellas. Ha. Lens belah je sakit Bella buang sebelah. Sebab apa tadi dia merah tu dia masuk. Maybe dia masuk angin kot. Mata dia masuk apa? Habuk kot. Make up kat dia. Lepas tu sakit baru Bella buh pula. Ha, buat dulu. Tu dia kena straight bahang. Okey, bahagian atas pula. Ha, tu dia bahagian atas pula tu. Sat nana ni dia kena kena straight. Dan nak buat makeup Korea dia kena straight lah. Segok tak segok belakang cerita. Tapi untuk segok lah no. Ha, tu dia tu straight tu. Wish. Hanci. Kena straight. Woi. Oh. Tu dia sat. Sat no. Tengok orang yang ala-ala muka Melayu ni macam mana nak buat kening straight ni. Dia kena semua ni dia kata kena bersabar ya. Dia make up ni dia challenge lah sikit. Tu dia. Uish, straight tu kening tu. Mantap lah tu. Tu dia. Nampak dah? Sat. Bella duduk tengah hijah lagi. Bellas duduk tengah hijah lagi ni. Hai Bellas. Bellas pasang lagu Korea. Boleh nak pasang tapi takut kena ban. Nak dengar lagu Korea mesti lah nak dengar lagu baru-baru. Tapi kena ban ni susah. Dengar Bella nyanyi dah lah. Mamai. Tu je Bella tahu. Sat nah, Bella duduk tengah hijah lagi ni. Dia kena bagi sama lah. Make up kalau nak lawa dia kena cermat. Sabar Zat. Allah sejam je. Paling laju dah tu buat ni. Ish, aku tak tahu jadi channel ni. Dia. Jadi lekut no, sama lekut no. Sama dok. Tak sama kena bagi kartu sama juga. Kena misteri lah kita tak buat mata lagi. Hak kita buat mata comel. Ni kita tak buat mata ni. Nampak dah ni ha. Korea Kelantan dah. Kita blend macam tu. Kita blend. Okey, lepas tu kita kena tutup balik concealer yang ada dekat kening kita tu. Okey. Okey, ons. Concealer ni nampak dah sebab tu concealer jangan bagi masuk dalam kening. Kalau masuk dalam kening dia nampak putih-putih tu. Sebab tu kena berhati-hati. Dia. Allah termakan pula dah. Sikit-sikit belah ni. Tarik insin sikit. Okey. Kening. Okey, sama dah kena. Okay, good. Hai Bella. Ya, Haslina Husin. Eh, bersepah orang teriak. Awak ambil muka teriak bersepah. Okay, kita blend. Kita tarik, kita blend concealer ni. Tarik turun ke bawah. Okay. Concealer ni Bella pakai concealer Rifa. Okay, kita dek dulu. Lagi baru kita nampak bentuk kening kita. Kita dek dulu macam ni. Dek dulu. Ha, tu dia. Tu. Lagi ujung-ujung tu baru kita otor. Oh, kira power jugalah. Sebab Bellas buat kening apa straight macam ni ni. Cabaran ya. Dia memang memerlukan ketelitian yang tinggi. Allah, dia masuk jugalah concealer ni. Sebab tu dia memerlukan ketelitian. Tak apa, hak masuk tu baik-baik kat dia.
Tu dia. Tu kata ingat dia onyeh tadi elok dah tu. Kata dia onyeh-onyeh ya. Kami nak jen tutup lampu atas boleh je. Tak ya, tak ya, tak ya. Tak ya, tak ya, tak ya, tak ya. Ya apa tak rasa pun ikut macam tengok lagi. Okey, kini dia lagi ni. Tengok mata, mata Korea lagi mana? Tu dia. Dek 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 lagi ni dulu. Ha, tu dia. Ha, je kita buat. Ha, jom kita buat mata pula. Kening tu kita tinggal dulu, Sat. Hak mana, hak lebih kurang sekali, total balik. Ha. Okay. Hak mana lebih kurang tu sekali, total. Lo ni, kita buat mata dulu. Ha. Tarik dah ni, ni, ni. Ni belah ni dia, dia ni sikit. Tarik lah ni. Okay, sakna bila nak adjust sikit. Tarik ni. Okay, wait pick dia. Kita tinggal dulu kening kita tu. Tinggal dulu, tinggal dulu. Lah, jom kita buat mata. Mata seperti biasalah. Bella suka bubur. Buka balik kipas aku. Bella suka bubuh eye primer. Eye primer ni penting gila. Memang penting bahan. Sebab apa? Untuk tahankan kita punya eyeshadow. Mana primer aku tadi? Primer Bellas. Primer Bellas. Okay. Primer seperti biasa. Bellas pakai yang Urban Decay punya. Code original. Ambil bubuh lagu ni. Okay. Lepas tu dedek. Tu dia. So kita nak buat soft. Soft look sahaja. Soft look pun nampak tengok lah lagi. Tu dia. Dia memerlukan ketelitian yang tinggi ya. Lepas tu. Mana shadow Bellas tadi? Okay. Bellas akan pakai eyeshadow. Color dia color macam ni dulu ni. Color dia macam color nude lah. Okay. Mana brush Bellas? Brush Bellas. Okay. Bella summit ni. So Bella blend dulu. Bella nak buat soft tau. Okay, Bella blend. Satu mata Bella. Hai Bella, see you saya. Selamat malam. Hai Bella, see you saya. Kabung ke dekat IG blur lagi ke? Dekat IG. Okay, ambil color yang soft. Lepas tu blend macam ni. Blend macam ni. Blend macam ni. Okay, bawa tarik keluar sikit ke di luar mata tu. Maybe hi Sofie. Hi Kak Bellas. Hi Farhana. Hi Izian. Okay. Bella buat makeup Korea. Makeup Korean. Makeup Korea. Makeup Korea. Soft Korea. Kan Bella ada update dah. Bella nak buat makeup Korea. Amin tengok lah makeup Korea akan jadi Korea.